Bertemu kembali, Ketua Menteri Sarawak menegaskan program imunisasi COVID-19 kebangsaan bukanlah tiket untuk mengadakan pilihan raya negeri Sarawak yang ke-12. Menurut Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, ketika ini nyawa rakyat lebih penting daripada pilihan raya. Saya tahu, you nak nanya. Kita dalam darurat. Kita dalam darurat. Electionnya kemudian. Bila-bila boleh ada election, wah, nyawa ni dapat ada 2-3 kali. Okey? Untuk rekod, mandat Dewan Undangan Negeri Sarawak berakhir Jun ini dan pilihan raya negeri Sarawak ke-12 perlu diadakan dalam tempoh 60 hari. Bagaimanapun, pengisytiharan darurat menyebabkan ia tidak boleh diadakan sehingga mendapat perkenan Yang di-Pertuan Agong.